Lên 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 đây chút đi hả, tiền tài lên lại đó. Vâng, mày mày mọi người Bien, bien. Hadir ya. Ya. Tahu tu? Ada. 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 Boleh, boleh. Satu ular pun bisa. Oke. Main, main. Contohnya nih. Oh, cantik contohnya kah, cantik satunya. Memang ditanamkan warna. Hidup tanpa warna itu tidak ada arti. Mantap lagi artis. Artis nih bukan kaleng-kaleng. Oke, artis bukan kaleng-kaleng. Wah. Dan aku lah. Oke. Ya gitu. Iya.
Pastilah beku-beku. Suara labu tu ada. Oh. Nak si apa? Main. Es. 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 Es mahal ya, paling mahal. Kosong dua bentayang. Tetap tu diri kan, diri kan. Oh, dia pasang. Bentayang.